Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya nak buat kuih tiaw hailam. Kuih tiaw hailam versi yang tidak pedas. Sebab hari ini saya demam dan saya batuk, jadi saya tak boleh makan banyak minyak dan tidak boleh makan pedas. Ini adalah bahan-bahannya: telur dan sayur kailan yang telah pun dipotong. Kobis panjang juga telah dibersihkan dan dipotong. Sebiji limau kasturi, bawang merah, bawang besar dan 2 ulas bawang putih dan juga 3 hiris halia. Kemudian untuk penyedap rasa, udang kering, boleh juga guna udang basah. Sebiji telur, sos tiram dan juga kicap. Ini sos tiram, kicap manis, cap kipas udang. 1 paket kuih tiaw yang telah dibersihkan, dan ini minyak untuk menggoreng. Ini kesemua bahan-bahan yang diperlukan tadi untuk membuat kuih tiaw hailam. Masukkan 2 sudu minyak makan ke dalam periuk. Kemudian tumiskan bahan-bahan perencah tadi. Masukkan bawang putih, halia dan juga udang kering, dan goreng, lepas tu kacau. Dan kemudian masukkan batang sayur yang keras tu supaya dia lembut sikit. Sebab dia keras, kita letak dia dulu, kemudian kita kacau. Kemudian masukkan sos tiram dan kacau. Masukkan air, kan macam 1 botol air, 1 botol besar air tu, yang 1.5 liter tu, macam tu. Tuangkan ke dalam periuk. Untuk kuahnya, kalau nak kuah banyak, bubuh banyak sikit air. Oh ya, saya lupa, setengah cawan air tepung ubi, air campuran tepung ubi. Seterusnya masukkan kicap manis ya. Sebarang kicap-kicap lebahan tu kita masukkan air dan kita tuangkan ke dalam periuk dan kita kacau lagi. Seterusnya jangan lupa masukkan garam. Garam itu nak menambahkan rasa masinnya. Kalau kuah rasa macam cair, kita boleh tambahkan air tepung ubi dan kacau lagi. Tunggu sampai mendidih. Bila dah mendidih, masukkan telur pelan-pelan ya, supaya dia jangan pecah. Telur tu, selepas telur barulah boleh bubuh sayur kobis panjang dan juga sayur kailan. Last sekali ni letak daun kailan dan kacau. Jangan biarkan lama sangat sampai ia hilang hijau. Apabila dia telah layu, bolehlah ditutupkan apinya. Asal limau kasturi ni boleh diletakkan kemudian masa kita nak makan. Okey, dah masak kuah kuih tiaw hailam kita. Sekarang kita masukkan kuih tiaw ke dalam pinggan dan kita tuangkan kuah ke dalamnya panas-panas. Tuang perlahan-lahan. Wah, berasapnya sampai kelabu gambar dah. Okey, menyelerakan bukan? Biarkan dia sekejap gaul-gaul supaya lembut dia punya kuih tiaw. Bubuh lagi 1 pinggan. Cara yang sama, masukkan kuah, tuang sampai kuah itu banyak sedikit, dan kemudian bolehlah dihidangkan. Selamat mencuba.